partage des bagages est obligatoire afin qu'il ne soit pas considéré comme. Oh, pas encore. Adira, stand by. Where are we going? That. Bijou. Hello, Foodpanda. Hello, Foodpanda. Masa dekat KTM Ipoh. KTM. C'est si bon de partir n'importe où. Bras dessus, bras dessous, en chantant des chansons. Oh my god. Panas bahang. Ya. Macam mana utara? Cakap panas bahang. Tu utara. Panas bahang. Eh, sekali. Panas bahang. Ganu. Bukan hangat ke? Dalam bahasa Atira lah. Dalam logat Atira. Tadi kan cakap panas. Macam mana? Tengok. Panas gila. Cantik ada. Panas. Kesian adik-adik panas. Kami tengok dekat story Fatimi aku. Dia cakap coklat boleh tingkatkan macam UV dekat kulit. So kami main macam coklat. So nak tanya, this is the first time I saw bottle ada penutup macam ni. Convenient kan? Kan Natira? Yes. Mutah. Ni lah Dijon mustard. Natira. Natira. Okay. Hi. Kita sampai hotel. Hi. Okay. Alright. Wazi. You pun kau bising. Bising lah budak ni. Yo. Wah, mutah sangat color dia. Pijak hati kan? Kita solat atas katil ke? Apa benda solat atas katil? Pijak je. Question of the day. Sebab orang pijak je. Alas je lah. Alas je. Kita benda mudah jangan. So we have this. Isi yang plus one debu. Biar minum. Ini pull out bag, nampak tak? Ya. Yeah. Tak perlu kau kasut. Apa? Kau tak sangat ke? Problem betul lah budak ni. Boleh ke sana sikit, saya nak buka toilet. Jangan, buka kasut dulu. Biar lama sikit blok tu. Ooh. Wah, cermin dia kenapa bentuk aero nak tunjuk apa? Comel, kita ada comel. Dia macam kat corner tu. Okay, cepat. CO. Allah, Muzali. Kita ada kemas. Ah, rasa minyak lah. Tak boleh langsung. Wait, betul ke Pimo ni? Apa pelik je? Minyak je. Untuk pizza kan, eh? Oh, pizza. Okay, bukan sahaja yang pelik. Rakyat Malaysia tak membaca. Okay, kita nak pergi Anna. Bun. Hai. Kita nak pergi Bun. Atira, cuci jalan ke depan. Untuk dia sampai aku rasa. Ya. Panasnya. Nanya lagu Perancis satu. Marché au vin. Astaghfirullah, sister. Nak ke? Nak merepek. Ya, jaga. Okey, jom. Masak tu. Macam ramai. Awi. Yes, pada. Merci, bonjour ni. And isi lebih. Isi lebih. Ooh. Thank you.
Rasa tak dinding ni dari tahun bila? 1443. Sebenarnya bangunan hospital tapi dijadikan museum. Hospital zaman 1443. Zaman perang yang 100 tahun tu. Belakang ni ada macam map. Terbalik punya aku tunjuk. Kau punya ni tunjuk ni. Wah. Ada CCTV. Ya, tak kisahlah. Okay, ni katil hospital dulu. Kecil dia kan beg dia? Orang Europe dah lah. Tinggi. Nak tengok belakang tu ada sinki. Yang tu semua yang lama ni. I could feel the sejarah. Sekejap dia nak tak ngomong. Hai. Apa je lah. What is this? Is this another wishing well? Okay guys. Jari terintik air apa? Bergelimang. Bergelimang region mana? Guna bergelimang. Kami guna bergelimbang. Hujan rintik-rintik air bergelimbang. Apa air bergelimbang? Aku tak nak dengar pun. Bergelora. Dari kecil mak akak nyanyi kan? Air bergelora tau. Okay, korang region mana? So, this is the first mall kita orang jumpa dekat France. Besar guys macam mall kat Malaysia. Kata Grand. Le plus grand ou le moyen? Ah oui, c'est ça. A quel prix là? Z-A-I-N-A-B. Yay, got my coffee latte glacé. It's our second day and it's raining. Yes. Oops. So we're waiting for Dahlia, ada beef fries. Oh my god. Homemade. Asal kan? Pakai tangan je lah. Anak. Dah Asia tu Asia je lah. Pai. Oh, I love first bite. Tapi tangan pun lah. Manis. Foto kaki. Jadi dia menyuruh dasar bujuasi. Ini tutorial macam mana kita orang Malaysia. Walaupun air tak cukup, I mean, takpelah. Okey lah, cukup je.
also my ginkgo. What's your name? Divya. Divya. And a pink. You want a pink? Kita je nak terima api. Bentar-bentar lah. Ya, dah. Dah. Ada ni, eye lip turn yang green tea peach tu. Yang akak suka tu. Diam boleh tak? Puasa 4 euro. So, this is how Gang the diam. Gang the DJ. Looks like, oh my god, missing betul makcik ni. Okay, so itu saja trip kami. Our weekend getaway. Short trip to Dijon. Bone. Okay, bye. Cepat-cepat. Bye-bye. Bye-bye. Bye.